Dek, nama siapa dek? Kau jangan tegak dulu. Mohon kau lah. Dek, nama siapa dek? Hafiz, Hafiz. Hafiz. Dah kahwin belum dek? Belum, belum. Ni dah kahwin belum? Eh, bakal-bakal. Bakal kahwin eh. Ni ada lesen tak dek? Tegak sangat, Hafiz. Tegak naik bagus. Sengit sikit pi buat dia ke sana. Lari, lari. Saya tak tahu aku. Ada lagi.